saya rasa yang paling cantik Lisa lah kot. Macam baju Elsa Frozen kan? Ramai orang pilih Lisa Frozen betul tak? Frozen nampak macam Rapunzel kan? Okay, so hari ni mesti dah banyak kan gambar Blackpink muncul dekat timeline ataupun FYP korang. Ha, korang mesti nak tahu kan kenapa. Sebenarnya, for the first time ever after 26 tahun setelah Spice Girls, giliran Blackpink pula dijemput ke Istana Buckingham. Bantu je tau, Jennie, Rosé, Lisa dan Jisoo ini telah menjadi kumpulan pop pertama dari Asia yang dijemput untuk menjejakkan kaki ke sana. Bukan biasa-biasa tau, special. Tapi Chop, hari ni Min tak nak cakap pasal sumbangan ke apa, tapi hari ni Min nak fokus kepada busana Blackpink. Banyak sangat pujian. So, nampak macam princess kan? So, kalau each one of the members adalah princess, agak-agak diorang ni princess apa? And also, kita nak tengok reaksi orang ramai mengenai pakaian mana yang diorang sendiri rasa cantik dan juga win. Jom. Saya rasa yang paling cantik Lisa lah kot. Sebab dress dia macam giving Malaysian wedding punya vibes. Paling cantik Lisa. Ramai orang pilih Lisa, betul tak? Tapi bagi saya sebenarnya Jennie lah. Dia nampak macam suci, murni, budi pekerti. Jennie. Sebab baju dia tu nampakkan dia very elegant. Dia macam not too much. Just simple and elegant. Lisa tu of course jadi princess Thailand lah. Lisa pakai baju daripada George Hobeka kalau korang nak tahulah. Baju Lisa ni macam baju Elsa Frozen kan? So Lisa is Elsa Frozen. Dia punya baju tu macam baju Elsa. Tapi kalau muka more to Rosé. Rosé muka macam Elsa. Kalau rambut pula, Rosé nampak macam Rapunzel, kan? Rosé ni sebab dia macam it's giving cold kind of winter vibe. So kita kata dia macam Elsa lah. Rosé macam Aurora. Rosé tu macam nampak macam more kepada American, Asian American something. Yang Jisoo macam Snow White. Tapi dia pakai baju ada rumpun-rumpun macam Snow White juga, cuma warna je tak. Jisoo pula, of course lah. She kan princess of Dior. Tapi it's giving Belle punya vibes. Jisoo maybe Belle kot. Jennie ni macam Sleeping Beauty tu. Jennie dia vibes Aurora. Kalau Jennie jadi princess Korea. Kalau Jennie ni dia macam princess maybe Cinderella?